Salam peniaga dan pelabuh yang dihormati. Perkhidmatan analisis dengan anda Guru Markets. Mari kita mulakan dengan data ringkasan untuk syarikat. Jika anda berminat, anda boleh pause video tersebut. Anda boleh mempertimbangkan dengan teliti semua parameter organisasi yang sedang dikaji. Sekarang kita akan menganalisis prestasi semasa syarikat PCB Bancorp, Tikar PCB. Ulasan ini dibuat berdasarkan maklumat semasa pada masa itu, 4 April 2025. Mengikut klasifikasi guru, markets organisasi PCB Bancop tergolong dalam subkategori. Ban Klasik, 249 syarikat mengambil bahagian dalam analisis, ini sangat mewakili. Kita akan lihat jadual pesanan pada penghujung video ini. Keputusan keseluruhan bagi syarikat adalah seperti berikut, tujuh daripada sepuluh mata. Purata bagi subkategori ialah, satu perpuluhan satu mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam pasaran kami secara keseluruhan, kita boleh ambil perhatian bahawa hasil purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata, berbanding penarafan 7 mata untuk syarikat PCB Bancorp membandingkan dinamik harga saham syarikat PCB Bancorp dan syarikat subkategori Kita melihat bahawa lebih 12 bulan saham syarikat PCB Bancorp menunjukkan perubahan sebanyak 11.1% terhadap perubahan harga dalam subkategori 13.2% Ini jelas tidak menunjukkan apa-apa tetapi kita mesti mengambil perhatian fakta ini Permodalan pasaran syarikat PCB Bancorp dianggarkan 0.25 bilion dolar. Dengan permodalan pasaran subkategori sebanyak 1168 bilion dolar. PCB Bancorp menyumbang bahagian sebanyak 0.022% dan merupakan salah satu syarikat yang sangat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat ialah 0.29 bilion dolar dan huruf besar subkategori ialah 1.7 bilion dolar. PCB Banchok merupakan bahagian sebanyak 0.029%. Membandingkan saham pertukaran dan nilai buku, kita lihat perkara berikut. Kongsi PCB Banchok dalam subkategori dalam kes penilaian permodalan pasaran ialah 0.022%. Permodalan kunci kira-kira ialah 0.029%, iaitu 32% lebih daripada bahagian nilai pasaran. Penilaian bahagian syarikat dalam pasaran dan permodalan baki dalam subkategori, baik, satu mata. Liabiliti keuangan organisasi yang dikaji berjumlah 0.026 bilion. Hutang kepada permodalan buku ialah 9% daripada modal. Keputusan pada tahap hutang syarikat sangat baik, dua mata. Nisbah harga pasaran syarikat kepada keuntungannya ialah 10.1. Purata dalam subkategori ialah 12.8. Ini adalah 21% lebih rendah daripada dalam subkategori Penilaian nilai pasaran syarikat kepada keuntungannya berbanding dengan syarikat dalam subkategori baik satu mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 25 juta dolar. Pendapatan masa depan dalam tempoh 12 bulan akan datang dijangka 31 juta dolar. Ini adalah 25.5% lebih daripada angka semasa. Penilaian anggaran keuntungan masa hadapan berbanding dengan dalam subkategori, by, 0.5 mata. Nisbah harga kepada hasil syarikat ialah 1.3. Purata bagi subkategori ialah 1.5 dan ini adalah 13% lebih rendah daripada purata bagi subkategori. Penilaian harga saham syarikat kepada penunjuk hasil berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, by, 0.5 mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 190 juta dolar. Hasil hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 240 juta dolar. Iaitu 26% lebih daripada pada masa semasa. Penilaian penunjuk anggaran hasil masa depan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori baik 0.5 mata. Margin ialah 13% dengan purata untuk subkategori 11.6%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 1.4%. Penilaian keuntungan jualan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah 0.02% iaitu 10% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini mencerminkan ketidakseimbangan dalam nilai pasaran saham organisasi PCB Bancorp, sebaliknya ke arah penilaian semula. Jumlah modal setiap pekerja syarikat ialah $974,000. Sedangkan dalam subkategori terdapat RM892,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 9.2%. Anggaran jumlah modal setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima, kosong mata. Jumlah keuntungan bagi setiap pekerja syarikat ialah 96.1000 ringgit. Dengan purata untuk subkategori, 69.8000 dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 38%. Penilaian keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Bahagian jualan bagi setiap pekerja syarikat ialah $741,000. Mengikut subkategori $601,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 23%. Anggaran hasil setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Jumlah urus niaga pendek sepadan dengan 0.4%, dengan purata untuk subkategori sebanyak 2%. Ini adalah penunjuk picit pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 32% bagi syarikat PCB Bancorp. Bagi subkategori, tahap RC 14 ialah 43%. Secara teknikalnya, sekuriti subkategori dinilai lebih tinggi daripada syarikat PCB Bancorp. Penilaian sebenar saham syarikat adalah lebih kurang $17.53. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang $20.99. Perbezaan antara anggaran semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 20%. Mari lihat jadual pesanan, ia tersedia, pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi sepenuhnya semua keputusan yang dibuat dalam musim tertentu oleh sistem rujukan penilaian saham guru, Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis saham PCB Bancorp, sistem penilaian maklumat dan rujukan guru, Markets keputusan berikut dibuat. Buka perjanjian beli pada harga 17.54 sen sesaham. Perjanjian itu dibuka kerana syarikat itu mempunyai rating yang agak tinggi. Penilaian organisasi adalah berdasarkan model penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 19.07. Stop loss ditetapkan pada 16.01. Sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss, maka pesanan itu ditetapkan secara bebas berdasarkan keputusan sesi pertukaran pada 4 Mei 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh ini. TIKAR, CLBK akan menjadi pesanan jualan mengimbangi. Video mengenai pesanan baki akan atau telah pun diterbitkan pada saluran ini. Sekiranya menutup salah satu pesanan utama atau pengimbangan. Pesanan lain ditetapkan pada harga semasa. Terima kasih yang tidak terhingga kepada penonton kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat daripada Guru Markets. Anda adalah kumpulan yang paling hebat.